So guys, kali ni kita akan main game dalam playground, and then dia kita tengah beras lepas saya masuk, and then kita tunggu dah. Okay, kita masuk lagi. Okay. Okay lah. Okay, kali ni kita ada titanoboa. Kalau link dalam description. Sebab tadi dalam yang sebuk sibu tu saya tak ada dalam buk sibu dalam ni, sebab tadi yang semalam tu tadi dia bug sebab banyak virus semua. So kita ada titanoboa macam lebih melon lah. Okay, jom kita sort dia. Ini original punya. So saya nak simpanan apa sound. Dah kaki macam ayam. Kita bagi dia melon. Cuma coin je. I hate coin. Okay. Apple. I like apple. Cactus. When I touch the cactus. Right. Yang part 2 yang part 2 mesef. Nak tunjuk mesef part 2 tu sebab yang phone saya bug tadi. Okay. So ini play button memang tak ada link pun sebab benda ni dia macam empuk sikit. Cuma cantik lah. Okay. Benda ni je ada link. So kalau korang nak link, tengok dalam komen, link in description. Okay. Okay, so itu sahaja yang kita membuatkan. So bye bye.